tergantung perkhidmatan dia. Okey, perkhidmatan rasa filem akan digantung jika tak makan kaki ayam ya. Dua orang. Sebab Kak Dee dah makan tadi. Kenapa banyak-banyak pat ayam tu kita kena makan kaki? Tak apa kaki lah. Sebab dia kan pagi makan pagi ke petang. Supaya kita ingat kat mana kita pijak. Sama juga. Baru petang lagi ni. Okey. Cepat. Jangan nak tipu, okey? Ada buku. Video. Memang kita dalam manicure, pedicure lah. Okay, ni semua orang makan. Aku dah habis lah. Saya cium lah, telan je. Ambil seketul. Seketulan. Dah cukup kan? Tak, ambil seketul. Boleh tak? Sebenarnya, apa? Dia kaki ayam yang direbus. Oh. Lepas tu jadikan kerabu. Ada kan? Sedap gila. Oh, ha, dah. Betul ke Kak Zee dah makan? Dah tadi makan. Kerabu ni tak. Terima kasih. Terima kasih Azhar. Okay, ini nak diberikan kepada Azhar. Okay. Janganlah, ya Allah. Azhar cepat Azhar. Bos bagi. Kesenang tak bos nak bagi-bagi sekali makan ni. Sekali seumur hidup. Eh, boleh tak makan kat sini. Taklah. Tak boleh lah, Azhar.